Hai, assalamualaikum. So welcome back. So today kita akan masak ikan sikap tiga rasa. So kita akan goreng ikan, letak kunyit, letak garam, goreng. Lepas tu sampailah dia macam rangup-rangup sikit, and kita angkat. So cantik and kau ada golden gitu. Lepas tu, so this is bahan dia, ada cili, ada bawang, bawang putih, halia sikit, semua potong halus. Cili tu potong bulat-bulat macam ni. And then tumis dulu, bawang. Tumis bawang semua tu. Lepas tu letak sos tiram sikit. Lepas tu letak sos tomato sikit. Letak sos cili. Banyak sikit daripada sos tomato tu. Sos tomato jangan banyak sangat masam. Lepas tu letak sos Thai tadi tu. Lepas tu letak kicap masin. Sasul pula. Lepas tu letak air. Lepas tu go. Letak gula tau. Letak gula dalam satu sudu. Lepas tu letak garam. At the end tu letak garam. Bagi dia rasa secukup rasa. Lepas tu dah siap. Okay, dah siap dah. And then kita letak-letak. Lepas tu kita tabur lah dengan daun kucai. So dia cantik sikit. Jangan, mana daun kucai dia tu? Okay, itu dia. So boleh makan dah guys. So selamat menjamu selera. Jemput tengok. Selamat cuba guys. It's really easy and sedap sangat. Sampai menjilat pinggan, you know. Licin teruk.